Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah kerana anda dipilih sebagai muallim al-faqih. Jadi para muallim sekalian, sebelum anda mula mengajar, anda perlu join seminar Muallim Pro ini. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan? Sebab anda perlu tingkatkan confident level anda. Sebelum anda menjadi seorang guru yang hebat, anda perlu tahu bagaimana kita nak grab attention daripada student kita. Bagaimana kita nak grab attention daripada ibu bapa mereka tuan-tuan dan puan-puan. Dan bagaimana sebenarnya kita nak mereka ni suka dengan kita. So tuan-tuan dan puan-puan, adakah anda sudah bersedia? Tak dengar. Adakah anda sudah bersedia? Katakan saya. Very good. Katakan saya. Very good. Anda sudah bersedia mempersembahkan dari kami Al-Faqih Seminar Muallim Pro.